Tuan rumah Sabah bangkit daripada ketinggalan satu gol untuk membenam Terengganu FC 2-3-1. Ini kemenangan pertama The Sabah Rhinos atau Tam Badau untuk naik ke tangga kelima liga dengan empat mata. Dan kekalahan pertama TFC 2 ini mengecewakan pengendalinya Tengku Hazman Raja Hassan yang meletakkan pasukannya di kedudukan keempat liga.